Petronas melaksanakan pelbagai program pendidikan yang dikategori sebagai Education Corporate Social Responsibility. Bagi semua negeri termasuk negeri-negeri pengeluar minyak utama dalam Malaysia seperti Sabah, Sarawak, Terengganu dan juga Kelantan. Bagi negeri Sabah, Petronas telah membantu seramai 12,641 pelajar dan individu yang melibatkan belanja sebanyak 213,112,358 ringgit. Bagi negeri Sarawak pula, Petronas telah membantu seramai 12,815 pelajar dan individu yang melibatkan belanja sebanyak 411,066,034 ringgit. Data ini adalah paling terkini setakat suku kedua tahun 2020. Bagi peringkat pengajian tinggi, Petronas telah menjalankan program Petronas Education Sponsorship Program ataupun PESP sejak tahun 1975 yang telah memberi manfaat kepada lebih daripada 36,000 orang dan melibatkan belanja lebih daripada ringgit Malaysia 3 bilion. Namun begitu, data komposisi pelajar pada peringkat pengajian tinggi ini hanya dapat dikemaskini bermula daripada tahun 2010 hingga ke tahun 2019. Maka sejak tahun 2010, secara keseluruhannya seramai 3,426 pelajar telah menerima tajaan di bawah PSP yang melibatkan kos sebanyak 874 juta. Bagi pelajar-pelajar daripada negeri Sabah dan Sarawak, ia membabitkan seramai 575 orang pelajar, iaitu sebanyak 17% dengan kos tajaan yang sudah melebihi 100 juta. Jadi bagi negeri Sabah, ada seramai 245 orang pelajar yang telah mendapat tajaan PESP. Daripada jumlah tersebut, ada seramai 163 orang pelajar yang ditaja untuk mengikuti pengajian di universiti tempatan dan 82 orang pelajar ditaja untuk pengajian di universiti luar negara. Bagi negeri Sarawak pula, seramai 330 orang pelajar telah mendapat tajaan PSP dan daripada jumlah ini seramai 234 orang pelajar telah ditajah untuk mengikuti pengajian di universiti tempatan dan 96 orang pelajar ditajah untuk mengikuti pengajian di universiti luar negara. Sekian dan terima kasih. Soalan tambahan pertama, sila Petatan. Ya, terima kasih sahabat saya, Timbalan Menteri. Kementerian Pendidikan sudah memperakui bahawa infrastruktur pendidikan di negeri Sabah dan Sarawak itu amat jauh terbelakang. Sudah diperakui oleh Kementerian Pendidikan. Yang kedua, Kementerian Pembangunan Luar Bandar juga mengakui bahawa infrastruktur kita juga masih lagi di belakang. Kedua-dua segmen yang saya sebut tadi amat mempengaruhi mutu pendidikan di negeri Sabah dan Sarawak. Soalannya apakah ada sedikit advantage yang diberi kepada pelajar-pelajar Sabah dan Sarawak jika kita melihat alasan yang saya beri tadi. Soalan yang kedua, sebagai pengeluar minyak terbesar di Malaysia iaitu Sabah dan Sarawak, terdapat cuma 17% sahaja pelajar-pelajar yang terlibat daripada Sabah dan Sarawak dalam Petronas Education Program ini. Adakah langkah Petronas untuk menambah pelajar-pelajar yang mendapat peluang daripada Petronas Education Program ini, dan saya mohon agar benda ini dapat diperhalusi dengan sebaik-baiknya. Sila. Terima kasih. Menteri. Terima kasih YB Putatan. Untuk maklumat YB Putatan, setakat ini Petronas telah membantu seramai 12,641 pelajar daripada negeri Sabah bermula daripada peringkat sekolah rendah, dan ini melibatkan kos sebanyak 213,112,358 ringgit. Kita
tahu bahawa infrastruktur di Sabah ini tidak belum lagi boleh dibandingkan dengan infrastruktur di Semenanjung. Maka dengan itu, Petronas mempunyai pelbagai program seperti membina MRSM di Ranau, Asrama Harian Luar Bandar di SK Balambangan Bangi dan juga beberapa trust school seperti kluster Kimanis seperti SK Kimanis, SMK Bongawong, SMK Agama, Limawan Kimanis, SK Pakan Kimanis dan SK Mandahan. Bagi menjawab soalan yang kedua daripada YB Putatan, sebenarnya tidak ada perbezaan daripada applicant daripada Sabah, Sarawak ataupun Semenanjung. Untuk maklumat tuan dan puan-puan, ahli dewan, pada tahun ini sahaja Petronas telah menerima aplikasi daripada pemohon sebanyak 10,000 pemohon dan hanya ada kurang lebih 400 saja tajaan PESP untuk program ini. Maka ini memang satu program yang sangat-sangat kompetitif dan hanya pelajar yang terbaik sahaja boleh diterima untuk program yang outstanding seperti ini. Sekian dan terima kasih. Terima kasih.